Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat malam. Eh, selamat petang. Selamat malam, selamat pagi, selamat siang, selamat tengah hari. Di mana saja anda berada, salam sejahtera semua dan selamat datang ke rancangan Psikologi with Aiman pada malam ini. Okay, tajuk yang kita akan kupas malam ni adalah Hoarding Disorder. Iaitu sebuah kecelaruan mental yang berkenaan dengan seseorang yang suka simpan barang. Pernah jumpa tak seseorang yang uh, nak buang resik pun tak boleh. Padahal resik yang dah lama, yang dah tak pakai. Dia kata, tak boleh buang resik ni. Kalau guna nanti macam mana? Ataupun dia simpan lagi uh, katakan basikal. Basikal dia dah hancur semua. Tapi tak nak buang sebabnya dia pernah naik basikal tu dulu dengan kanak-kanak dia dulu. Zaman kanak-kanak. Okay, terima kasih Emma. Baju ni smart. Thank you. Okay, so bila kita berjumpa dengan orang macam ni. Pertama sekali... Uh, Hoarding disorder bukanlah sebuah penyakit yang tak, yang tak boleh yang tak nak buang barang. Dia bukan penyakit tapi dia adalah sebuah disorder. Disorder bermaksud kecelaruan. Yes, kecelaruan mental. Mental disorder. Yaitu di mana seseorang tu hilang fungsinya. Katakan kalau dia seorang student sebab dia ada disorder ni, dia juga akan hilang fungsinya sebagai student. Dia tak boleh buat assignment, dia tak boleh buat tak lagi kelas dia hilang terus fungsinya ataupun seorang ibu dia hilang fungsinya sebagai seorang ibu sebagai manusia dia hanya boleh mampu tak hanya mampu duduk diam dan sebagainya so itulah maksud disorder so dalam kelas ni bila kita semua yang kita akan cerita malam ni tidak semestinya semua sentence-sentence ni adalah sebuah disorder tapi kita nak ambil perkataan istilah hoarders tu hoarders dia tidak semak, tidak semestinya semua hoarders adalah mempunyai disorder sebab disorder ni kategori yang sudah berat kategori yang dah memang macam Astaghfirullahalazim, memang ada disorder, memang teruk lah So dia peringkat yang paling severe Malam ini, mungkin kita akan sentuh pada peringkat biasa-biasa je Tapi nak tak nak kita kena tahu juga Sebab daripada yang kecil ni lah, dia akan bau kepada yang besar Kalau kita tak jaga makan kita sekarang, nanti dah kencing manis Kalau kita tak ases sekarang, nanti kita akan sakit jantung So benda yang kecil ni yang kita kena jaga dulu Supaya waktu dekat hujung nanti, kita akan kekal sihat insyaAllah Mental pun kena, kena dijaga Okay, jangan risau. Semua uh, video ni akan simpan sebagai recording. So, boleh view bila-bila sahaja. Jangan risau. Okay. So, inilah pentingnya menjaga kesihatan mental. Dan disorder, hoarding disorder, merupakan salah satunya. Okay, yang pertama sekali, kita lihat pada hoarding disorder. Macam mana nak dikatakan seseorang tu mempunyai sifat rasa hoarding? Hoarding adalah seseorang yang menyimpan barang Uh, barang yang terlalu banyak, barang yang tak berguna, barang yang dah tak ada nilai tapi dia masih simpan. Contohnya, dia ada buku, let's say buku waktu zaman sekolah. Dia dah masuk universiti, dah start kerja dah. Tapi buku zaman sekolah dia tak nak buang sebab dia kata, oh ini uh, kenangan dia waktu sekolah dulu. Which is tak ada masalah. Sentimental is totally different than hoarders. Nanti kita akan kupas lagi. Apa beza hoarding, apa beza sentimental. Okay. sekarang kita nak cerita seseorang yang simpan barang, tak kisah barang apa pun, dia akan simpan. Terutama kalau barang tu berkaitan dengan diri dia. Dia rasa ada kaitan dengan memori dia, dia rasa kaitan dengan emosi dia satu ketiga dulu sejarah lama, dia akan simpan. So inilah satu-satu masalah kenapa hoarding disorder ni. Sebab yang pertama, kenapa kita tak nak hoarding ni muncul, yang pertama adalah hoarding sangat berkait rapat dengan depression. Orang yang hoarding, ada satu artikel saya baca, dia correlate dengan depression orang yang, especially orang yang depression kalau dia hoarding dia lebih cepat trigger bila dia nampak barang dia banyak sangat dia jadi serabut dia stres manjang dan trigger dia boleh relapse ataupun dia boleh sorry uh, depression dia boleh relapse atau trigger dan uh, sebab tu kalau seseorang yang hoarding ni bila dia lepaskan barang-barang dia dia rasa tenang dia rasa nyaman dia dia rasa macam hah tenangnya kau ini dia lihat dunia dengan pandangan yang semua cantik macam oh bestnya hari ni so orang bila melepaskan barang dia memang dia akan rasa macam tu Okey, kemudian um, mana tadi oh yes kena tahu bahawa si oti, autism pula ah, hoarding uh, orang hoarders ni ada dua jenis yang pertama adalah hoarders yang simpan semua benda dia simpan semua benda yang berkaitan dengan dia dia simpan simpan balik buku-buku zaman sekolah Dia simpan balik kertas-kertas nota waktu zaman uni Walaupun dia dah kerja 10 tahun dah Dia simpan balik stokin anak dia yang umur 1 tahun Walaupun dia dah Anak dia dah masuk sekolah rendah dah pun ha, Itu contoh hoarding Dia simpan semua benda Sebab dia tak boleh nak lepaskan Itu yang pertama Yang kedua Adalah hoarding yang spesifik Iaitu dia menyimpan spesifik barang sahaja Contohnya dia simpan semua pen yang dia pernah guna Pen pada zaman sekolah rendah Pen daripada zaman sekolah menengah Penzaman universiti, penzaman start belajar, tak kerja Padahal dia dah dah, dah nak pencen dah Dia simpan boleh semua guna. dia simpan spesifik Tu adalah holding yang kedua iaitu dia simpan barang yang sangat spesifik uh, Dalam design 5, uh, saya tak pasti ada ke tak uh, If I'm not mistaken ada Cuma nama dia, nama sertifik dia mungkin lain uh, I'll be back for that insyaAllah Okay, tu holding yang pertama uh, dia, dia simpan semua guna kedua dia adalah simpan Spesifik barang sahaja, okay kita tengok apa simptom-simptom. Oh, ada orang terasa pasal pen ke? Okey, kita tengok pada simptom-simptom simptom, -simptom, simptom, -simptom hoarding. Yang pertama, dia ada satu perhubungan yang melampau atau obsessive obsessive attachment daripada sesuatu barang. Barang milikan sendiri. Dia ada satu milikan yang melampau yang dia kata dia tak boleh kalau orang buang. Kalau buang, dia akan seolah-olah merasa kehilangan identiti diri dia. Walaupun benda tu tak ada guna. Benda benda yang ada yang guna tak masalah. Benda yang diguna kita tak kata apa-apa Ni kita cerita pasal benda yang dah tak diguna Benda yang memang dah boleh kata dah sampah lah Senang cerita bahasa kasarnya ha, Tapi dia tak akui sebagai sampah Dia, dia akui itu sebagai ha, Satu benda attachment pasal dia Okay Kita lihat simptom yang kedua adalah Simptom di mana uh, kita boleh lihat kediaman dia atau tempat tinggal dia atau pejabat dia atau mana-mana tempat dia meluangkan masa yang banyak Meluangkan masa tempat dia menetap Dah mula, mula barang banyak barang yang sangat banyak Barang yang mula bertindih, al almari rak penuh dan dia simpan barang atas lantai Saya pernah jumpa hodes, waktu zaman kat UK dulu hodes yang dia simpan dekat rak tu semua barang-barang yang -barang tak pakai Tapi dia simpan juga, sampai ke lantai dia simpan, dia letak barang-barang dia Dia tak boleh nak buang barang dia, sehingga menyebabkan nak lalu, nak masuk dalam bilik pun dia pun Lalu yang sepatutnya boleh muat dua orang berlalu jadi satu satu orang je boleh lalu. So memang itu tahap tahap yang kronik lah. Okay. simptom yang ketiga adalah Setiap kali dia ada barang dan barang tu barang lama, dah tak ada nilai, bila suruh buang, dalam kepala dia akan fikir, hmm, elok lagi benda ni. Ada guna kot nanti. Ataupun dia akan fikir, eh sayanglah nak buang, elok lagi ni. Kan nanti bila-bila nak pakai macam mana. Ha, itu antara simptom terbesar macam mana hoarding boleh muncul. Ha, kita tak kata orang kata macam tu adalah seorang hoarders, tapi dia boleh berkait rapat. Ha, dia sangat berkait rapat. Dia boleh bawa semakin kronik kalau kita tak ni kita lihat perbezaan hoarding dan sentimental. Hoarding dan sentimental ada beza. Okey, kita ambil yang pertama, hoarding. Hoarding kat sini tadi kan. Okey. Ini sentimental. Okay. Hoarding adalah seseorang yang menyimpan barang walaupun dah tak ada guna, dia akan simpan juga sebab dia rasa sayang. Dia rasa sangat sayang pada benda yang dia pakai tu sebabnya benda tu sebahagian pada memori dia mungkin berkait rapat dengan sejarah dia kenangan zaman silam dia mungkin surat cinta awet lama pernah bagi walaupun dia kahwin dah ada 4 orang anak dah dia masih simpan surat cinta dengan bekas tunang yang lama dulu ha, dia masih simpan tu orang orang hodis dia akan simpan lagi buku-buku zaman sekolah dia akan simpan pen-pen uh, zaman dulu dia akan simpan tapi orang sentimental dia menyimpan barang yang berkait rapat mungkin membeli memori yang sangat kuat saja dia tak ada sampai tahap, sampai tahap surat cinta bekas awet lama dia masih simpan tapi mungkin kalau nak kata surat cinta juga, mungkin dia kata dia simpan surat cinta yang pertama yang diberi oleh isteri dia sekarang. Waktu tu dia belum kahwin, mungkin dia pernah bagi pada surat cinta pada isteri dia ataupun suami dia, dia simpan lagi surat tu. Ha, itu tak ada masalah. Itu namanya sentimental value. Tapi sentimental value perlu jaga-jaga sebab bila dah banyak sangat sentimental value, semua benda kita rasa macam sentimental. Benda yang tak ada sentimental pun kita kata ada sentimental. Sebabnya pernah ada sejarah. Itu je. Itu ha, pun kena jaga-jaga juga. Sebab tu sentimental ni boleh nak simpan But ada uh, macam teori orang katakan uh, You can only fit all your past life Ataupun memento istilah dia Barang-barang memento ni Yang muat dalam satu kotak kasut je uh, kalau kita isi semua barang-barang sentimental value kita ni Simpan muat dalam satu kotak kasut uh, Itulah kita punya memento Tak perlulah kita simpan semua benda sampai penuh satu rumah Sebab kita tertik itulah memory kita Bukan macam tu ya Okay Itu antara simptom-simptomnya sekarang kita lihat macam mana penyebab atau punca macam mana munculnya hoarding disorder Sekejap lagi saya akan tunjuk contoh buku yang uh, Buku yang menceritakan cara nak treat Untuk dapat perspektif baru dalam hidup Okay tu takpe kita akan masuk nanti, kita akan masuk punca dulu Macam mana atau apa punca hoarding tu muncul Ada banyak Seperti mental-mental disorder yang lain Semua mental-mental disorder yang lain dia tak ada exact penyebab. Dia tak ada macam kita zaman medik kan kalau orang apa ni sakit ni sebab dia merokok. Dia tak ada spesifik macam tu. Tapi dia ada satu mental mental health ni sebenarnya benda yang terlalu terlalu apa panggil tu multifaktorial. Terlalu banyak faktor yang bercampur-campur sama ada didikan, genetik, bakar, uh, environment, trauma semua dia bercampur-campur sekali dan hasil ni jadi macam tu. So antara teori-teori yang digunakan adalah penyebab atau faktor risiko kepada hoarding disorder adalah yang pertama adalah agama agama dan budaya senang cerita budaya lah sebab agama pun berkait dapat dengan budaya kita ambil budaya okay. budaya contoh kita sebagai orang Melayu kita ada satu didikan yang dikatakan kalau kita buang uh, benda ni akan jadi sahabat syaitan siapa yang membazir dia kira sebagai sahabat syaitan tapi buang orang yang buang tak sesuai membazir contoh kita makan nasi kan tinggal lagi sikit kita saat kita tak boleh habislah memang tak ada orang semua, semua dah perut dah penuh sangat dah tapi tinggal secopek je dan kita ambil kita kita ambil bawa balik kononnya untuk makan nanti dan akhirnya tak makan dan terus basi terus berkulat dalam dalam kereta kan okey itu tak dipanggil sebagai membaz itu dipanggil sebagai membazir berbeza dengan orang memang dah memang dah tak perlu dah benda tu dia lepaskan buang kita masih boleh kata itu bukan membazir sebab memang dia dah hilang tujuan dia sebab tu peranan kita selalu berfikir bahawa kalau kita tak buang, kalau kita buang sesuatu, kita akan dengan membazir dan membazir itu sahabat syaitan. Bila kita lepaskan barang yang masih elok, ada cara dia. Tak sesuai kita boleh buang. Kita boleh jual. Kita boleh bagi sedekah pada orang. Kita boleh bagi hadiah pada orang. Dan benda tu tak, tak dianggap sebagai membazir. Itu salah satu caranya. Okay, faktor kedua adalah genetik atau warisan daripada keluarga. Itu yang kedua warisan atau genetik keluarga, berkait rapat juga dengan macam mana hoarding ni boleh diwarisi mungkin uh, ibu bapanya pernah dulu simpan lidi sate, lepas tu anak dia pun nanti bila kecil uh, dah besar pun dia simpan pen, lepas tu anak dia lagi makin kecil lagi nanti simpan apa? simpan pampers, contoh lah bukan pampers, tu teruk sangat which is, surprisingly, hoarders bila tahap kronik, sampah pun dia akan simpan nanti kita akan masuk lepas tu kemudian penyebab yang ketiga adalah Holding disorder, dia sangat correlate dengan OCD Iaitu Obsessive Compulsive Disorder OCD, dia tak semestinya orang yang mesti tengok barang straight je Mesti, apa ni Mesti, rambut mesti kemas Lepas tu barang dia, dia, dia mesti susun Dia punya apps, mesti ikut A, B, C sampai Z Itu bukan OCD Itu perfectionist Ada beza OCD adalah seseorang yang bila dia tak buat sesuatu tu Secara berulang-ulang Dia rasa resah sangat-sangat Contohnya macam kita yang kata nak kena susun apa ni Kita kena susun uh, apps ikut A sampai Z kan Contohnya kita susun apps dan folder mesti A sampai Z Start dengan A sampai Z yang kita susun macam tu Dan kita kata oh aku ni OCD kot macam tu Bukan, itu adalah perfectionist OCD adalah kalau dia tak buat benda tu dia akan rasa resah sangat Dia rasa macam oh, dia sampai sampai dia hilang fungsi hidupnya Kalau tengah dia tengah buat kereta selagi mana dia tak buat benda tu Dia akan berhenti kereta kat tepi dia buat dulu Itulah OCD, OCD sangat teruk Jangan salah guna ketam oksidi Itu sekadar selingan je lah Okay Sekarang kita tengok macam mana uh, rawatan atau cara untuk perbaiki uh, Holding disorder ni untuk pemulihan Tapi sebelum tu kita tengok dulu apa masalahnya jadi holding disorder ni Adakah itu ada satu masalah besar Dia simpan barang dia, ikut suka dia lah Itu hak dia That's the problem Hidup kita bukan kita kesorangan Bila kita mati nanti Orang urus ke harta kita orang tu akan terseksa. Parang dah makin banyak sampah penuh sana sini sampai lipas semua. Dia akan menyeksa orang waris dia yang nak menguruskan lepas tu. Which is sangat-sangat menyeksa orang selepas ni lah Masalah kedua adalah mungkin di Malaysia kurang faktor ni tapi kalau di negara-negara barat contohnya di UK, negara Eropah, mereka sangat mementingkan fire safety untuk escape escape plan. Bila barang-barang sangat-sangat disorder penuh barang holding dia penuh. Dia holding banyak barang. Dia akan mengganggu escape plan, laluan untuk ni, dan even Dia men menyemarakkan lagi api sebab bahan-bahan mudah bakar kan ha, Lagi banyak bahan untuk dibakar dan api lebih semarak kan ha. Benda tu faktor yang sangat besar di segan negara, negara lah Mungkin dekat Malaysia kurang sedikit okay. Kemudian kita tengok macam mana rawatan, yang pertama adalah psikoterapi Psikoterapi memang terbukti berkesan untuk bantu masalah-masalah disorder yang melibatkan pemikiran macam ni Sebabnya psikoterapi, especially contoh CBT, Cognitive Behavioral Therapy. Dia sebuah terapi yang membantu cara, mengubah cara berfikir kita terhadap sesuatu. Dan bila kita ubah cara fikir terhadap sesuatu, tindakan kita pun berlainan. Bila tindakan kita berlainan, hasilnya pun berlainan lah. Ha, contohnya, kita, kita, ambil real case tadi, salah seorang sahabat saya, dia di diagnosis mempunyai dis, hoarding disorder dan selepas Alhamdulillah beberapa minggu dia menjalani terapi tersebut dia mula nampak bahawa hoarding ni adalah satu masalah Sebabnya untuk merawat hoarding ni Benda yang paling penting adalah Dia perlu sedar bahawa tu itu adalah satu penyakit Itulah satu masalah Sorry bukan penyakit Satu masalah Masalah kecelakaan mental Dia perlu sedar dulu benda tu Barulah kita boleh bertindak untuk bantu dia macam mana nak ubah Sebabnya kalau orang tu tak sedar macam tu Kita tolong kemas dia barang dia Nanti the next dia simpan lagi barang-barang lain pula So takkan settle So the first condition is That guy or girl They must realize that it's a problem in your mental So bila dia decide untuk ubah, barulah kita boleh proceed apa next ke apa perancangannya sebab tips-tips yang akan dikongsi sekejap lagi. Okay. Sekejap saya ambil charger ya, laptop nak ambil bateri. Okay, selamat datang Semuanya yang hadir. Terima kasih selain menonton. InsyaAllah kita sama balik. Okay. Kat mana tadi? Yes tips praktikal untuk mengemas. Okay, kita akan masuk kepada ni dulu. Uh, teknik untuk mengemaskan macam mana untuk merawat disorder. Once orang tu dah realise bahawa ni adalah satu masalah mental dan dia mahu mengubahnya, dia akan perlu pergi ke tips di sini. Yang pertama adalah uh, dia perlu clearkan barang-barang dia, uh, mungkin 3 ke 6 bulan sekali. 3 ke 6 bulan sekali dia kena sentiasa go through barang dia untuk sentiasa keluarkan barang-barang mana yang tak pakai. Dan barang mana yang dah dah, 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 tak disentuh selama 6 bulan Let's say baju kan dah 6 bulan dah tak pakai pun baju tak sentuh Tak keluar almari, tak sentuh, tak tak keluar pada hanger pun Maksudnya baju tu memang dah tak pakai dah 6 bulan, itu dia punya kiraan dia Lebih kurang lah, 6 bulan Once you don't touch that for 6 months, it means it's not important for you So boleh let go okay. Kemudian yang kedua adalah Bila tengah mengemas tu Buat section by section Let's say kalau kita ambil contoh belakang ni, contohlah belakang ni adalah holder kan. Barang-barang holder kat belakang semua ni. Start section by section which is go through buku rak mana? Okay, buku rak atas ni dulu. Lepas tu pergi go through rak section bawah ni pula. Lepas tu pergi section bawah ni pula. Dah habis rak buku, masuk ke almari sana. Lepas tu masuk ke almari sini. Lepas tu masuk ke laci sana. So macam tu konsepnya. Section by section dan mesti go through setiap barang. Barang mana yang anda rasa macam ni eh, tak boleh pakai dah, tak pakai benda ni. Okey, boleh lepaskan. Dan tempatkan dalam satu kotak atau dalam satu titik dalam satu kotak atau bekas atau container semua benda ni yang anda nak buang. Sebabnya dia membantu cara pemikiran kita berfikir bahawa this I let you go. Itu penting. Itu satu macam penetapan matlamat lah. Kemudian tips ketiga adalah uh, bila dah asingkan tu uh, kan go through one by one kan? Go through lagi sekali. The same section. Sebabnya kita go through pusingan yang kedua adalah pusingan pertama tu senang. Kita hanya melepaskan barang-barang yang kita nampak dah tak elok, dah tak dah tak dah tak, dah tak guna. Semua kita lepaskan semuanya dan pop kita lepaskan. Bila kita masuk pusingan kedua, dia lebih mencabar. Which is kita akan jumpa barang-barang yang kita dah lama tak pakai tapi kita masih nak. Sebab waktu pusingan pertama tadi senang, kita lepaskan barang yang kita tak nak dah. Which is kita nampak macam okey, barang tak pakai dah, kita tak sayang. So boleh buang. Easy stage 2 yang susah iaitu level uh, Pusingan pusing yang kedua sebabnya kita kena lepaskan barang yang memang dah tak pakai tapi kena lepas juga sebabnya memang kita dah tak tak pakai okay. boleh ulangi lagi pusingan ni sampai pusingan yang tiga, pusingan yang empat, pusingan lima, pusingan enam saya pernah waktu mengamah bilik saya saya sama sehingga masuk ke pusingan yang keempat masuk ke pusingan kelima nak lepaskan juga sebabnya waktu pusingan yang ketiga tu masih, masih ada lagi perasaan bahawa baju tu memang tak pakai dah tapi kata oh tak apa ada guna ni boleh pakai ni Elok lagi. Okay, simpan. Ha, lepas tu kena pusingkan tu balik supaya baju yang memang dah tak pakai tu dia akan end up tempat yang dah tak pakai lah. Itu penting. Okay. Cara kita nak treat diri kita bahawa kita bukannya membuang barang-barang ni sebab kita kata orang kata ni membazir amalan syaitan kan bila membuang barang ni. antara cara yang untuk kita treat Oh, masa dah habis. Okay. Antara untuk kita trick badan kita, otak kita macam mana nak lepaskan badan ni adalah yang pertama, kita jangan anggap kita buang. Sebab kita rasa sayang nak buang. Sebab kita rasa benda tu mazik. Anggaplah yang pertama, kita sedekah pada orang. Kita hadiahkan pada anak yatim. Kita bagi pada kawan-kawan. Kalau barang tu masih elok lagi, contoh baju kemeja yang masih elok. Bagilah pada junior yang baru nak start kerja, baru nak start cair baju kan. Uh, kita sedekah atau kita hadiahkan. Yang kedua, kita jual. Banyak lagi sekarang dekat Facebook group yang ada orang panggil apa ni? Uh, pre-love item lepaskan segalanya, jual murah pun tak apa sebab motif objektifnya bukan nak duit tapi nak lepaskan barang tersebut yang ketiga adalah kita boleh hantar ke free market ha, promote sikit lah. free market lah sebuah uh, inisiatif yang dibuat oleh beberapa rakyat Malaysia yang bila mana dia macam pasar malam semua orang buka buh masing-masing jual barang eh lepaskan barang mereka tanpa jual apa-apa Ha, dia memang bukan konsep jual, bukan konsep butter tapi memang dia datang tu memang, memang namanya adalah free market. So market tu memang free. So you just datang, lepaskan semua barang kita. Tapi hati-hati, siapa yang pergi free market ni, janganlah pergi tu bawa barang ni, dia lepaskan balik barang lain pula dia ambil pada orang. Sebab benda free kan, dia ambil pada meja-meja orang lain pula. Ah, ha, so tak ada guna jugalah. So be strong lah bila kat sana. Alright, itu antara tips-tips yang kita boleh pakai lah tips praktikal yang kita boleh pakai yang saya boleh kongsikan daripada buku ni Saya ambil je eh Uh, mana dah buku tu? Alah, mana buku tu? Buku daripada Nama buku tu ni Nama buku tu adalah mungkin ada di mana ni kau. Okey tak apa. Anda boleh cari dekat internet. Nama buku tu adalah uh, oh dekat sini. Ha ah, ya yes, betul. Depan mata rupanya. Literally depan mata. Di depan mata. Okey, nak lain pula. Okey, ni contoh buku yang sangat berguna untuk melawan hoarding, iaitu The Last Changing The Last Changing The Life Changing Magic of Tidying Up. Seorang penulis daripada Mary Kondo. Iaitu seorang penulis yang dia mengambil konsep daripada Japan. Sebab Japan ada satu filosofi of life yang dipanggil sebagai minimalism. So mereka sangat minimal ke barang dia. Dia hanya pakai barang yang sangat pakai je. Yang memang dia hanya simpan barang yang dia pakai je. So buku ni berkongsi macam mana tips-tips untuk melawan hoarding ni. Which is sangat berguna. Tak tak tebal sangat pun okay je ni. Sangat best lah. Okay. Ha, ni perempuan tu. Japanese girl. Bagus buku ni. Okay. Okay. Uh, sekarang penutup sebelum kita pergi go through soalan. Kalau ada soalan boleh message. Okay. Uh, antara tips yang kita boleh pakai, yang kita boleh guna adalah sebagai penutup yang saya boleh katakan adalah yang pertama sedari bahawa hoarding ni adalah satu kecelaruan mental. Dia bukan penyakit tapi dia adalah satu kecelaruan mental which is berbeza dengan penyakit sebab penyakit ni macam bunyi dia lain sikit. Okay. Sedar bahawa uh, benda itu adalah satu masalah pada mental. Uh, mungkin pada kita rasa macam okay, tapi dia akan menyusahkan orang sekeliling kita. Terutama keluarga kita sendiri, kawan-kawan, sahabat-sahabat, atau anak-anak nanti, ataupun mak ayah atau siapa saja yang berada bersama dengan anda. Dia akan menyusahkan mereka, terutama kita anggaplah bila kita meninggal nanti, kita akan menyusahkan mereka dengan barang-barang yang penuh, sampah ni. Kemudian yang kedua, apa yang saya boleh kongsikan adalah hoarding disorder atau hoarding lah secara general sebab disorder ni telah sudah terlalu berat. Kepada hoarders-hoarders sekalian, uh, anggap macam ni lah sebab saya yang nak buang ni kita rasa macam barang ni ada define kita terutama kita susah nak buang sebab dia sangat dia ada kita ada history dengan barang tu. Saya boleh kongsikan macam ni lah. The less you have in your life, you feel more fulfilled in your heart. Semakin sikit barang yang anda ada, anda akan rasa hati semakin penuh. Sebabnya for every item yang kita ada, katakan seorang tu ada lima item je barang dalam hidup dia Tapi sebab lima je dia pakai setiap hari, dia rasa fulfill kehidupan dia Sebabnya barang yang dia ada, dia pakai. Dia bukan yang sekadar hiasan dekat dinding Which is very good, the concept of minimalism itself Itu saja pesanan saya Dan hati-hati uh, untuk kata orang tu ada hoarding disorder sebab disorder tu sebenarnya sangat besar So cakap lah, Jadi Kita go terus sedikit soalan kalau ada Hai, kepada semua yang menonton. Selamat datang. Saya baca kat phone lah, laju sikit. Selamat datang kepada mereka semua yang menonton malam ni. Terima kasih kerana menonton. Kita ada masa lebih kurang 5 minit je lagi. So, saya akan go through laju sikit soalan. Kalau ada soalan, boleh tulis kat bawah. Okay, terima kasih kerana menonton. Dan terima kasih kepada mereka yang memuji baju saya. Sebab kan, baju The Flash. Sebab so, baru keluar penjara kan. Siapa dia tengok The Flash faham awak tu. Okay. Okey, saya tengah baca antara komen-komen, soalan. Okey, kita baca sambil tu. Okey, saya tengah baca Oops. antara komen-komen. Okay. Hmm. Part of disorder. Yes, hoarding adalah satu part disorder apabila benda tu dah kronik sangat dah. Bukan semua hoarder adalah disorder. Tu poin yang Okey cantik kain sarung alamak nazi nampak juga ini kain plekat namanya eh tak cukup melayu lagi ni okay buku oh yes ha -ha. Khadijah Na Nadira Nadira Khadijah Nadira yes uh, buku English The Last Changing Magic of Tidying Up uh, Mamat Minah ni Mary Kondo dia ada buat satu lagi buku search je buku yang sama American Door ni Dia ada satu lagi buku Which is uh, Spark of Joy If I'm not mistaken Benda sama juga Pasal Minimalism Okay Semoga bermanfaat lah. Semua apa yang saya kongsikan InsyaAllah eh, Tak nampak semua Message ni dalam ni Tak apa saya baca kat Laptop Ada soalan ke? Hmm, hi Oh bos saya pun Tengah menonton bersama MasyaAllah Alright, saya tak nampak ada soalan. InsyaAllah kalau itu saja pada kita. Uh, Amira Fauzi kalau ada soalan, contoh kalau dia nak couple, dia nak perempuan tu lah first couple dia. Kalau perempuan tu pakai baju baru, mak nak. Mak dia nak dia yang mula-mula tengok. Kalau perempuan tu pakai baju baru. Uh, saya tak nampak apa soalan dia. Ah uh, Ida Syakila Yusof, buku berita kawan uh, kat raya dapat sin sekolah rendah. Dan saya simpan. Tak ada masalah untuk simpan barang yang memang ada senti value yang penting macam tu. Apa yang masuk kat holding ni ialah orang yang menyimpan barang yang dah tak pakai langsung. Which is kalau kat sini mungkin buku berita kawan sekolah rendah kat ataupun kat AI yang dah dapat pada zaman sekolah rendah disimpan. Tak ada masalah. Dia masalah kalau orang tu simpan gam yang guna untuk lekat Uh, sampul surat kepada kad raya tu. Uh, simpan gam tu masalah. Itu holding. Ni. Okay. Satu lagi soalan Macam mana nak kawal keadaan saya dah kongsikan tadi Okay Ada lagi soalan ni Okay insyaAllah saya macam tak nampak soalan dah Kita senang setengah Sebab insyaAllah saya buat 30 minit je live ni kalau saya buang barang, saya akan menyesal. Okey, macam saya kongsikan tadi, Uh, kita tipu diri kita. Bukan buang tapi kita sedekah, kita hadiah kepada orang, kita jual, kita recycle sebab dekat Tesco sekarang saya percaya semua Tesco ada tong recycle untuk tong untuk recycle baju. You ya, wish ada satu kotak hijau tu. Saya percaya setiap Tesco ada. Setakat ni semua sebagai Tesco, semua Tesco yang saya pergi lah. Setakat ni ada. So insya-Allah semua kot. Tak pasti semua ke tak. Lagi satu Uh, yes, betul Nadira Sebab saya, saya nampak NDHR je Tak H So Nadira kot So hypothesis is, is accepted Thank you very much uh, Antara cara lain adalah Kita boleh jadikan barang DIY uh, ha, Cara dengan kawan saya Dia kata kalau kita sayang nak buang barang-barang kita yang dah lama Mungkin kau yang percaya kat sini kan Kita jadikan barang DIY Which is Boleh google sendiri lah Apa yang kita boleh buat yang DIY tu So, insyaAllah saya percaya itu sahaja daripada saya pada malam ni. Kita 9.31. Terima kasih kepada mereka yang menonton pada malam ni. Terima kasih sangat-sangat. Saya hargai. Jangan lupa share video ni supaya dapat manfaat kepada orang lain juga. Dan saya percaya apa yang, kita kongsikan, apa yang saya kongsikan ni sebenarnya adalah satu pengalaman dan satu pembacaan yang makan masa bulan-bulan. Tapi saya compile everything dalam 30 minit punya sharing. Uff, Alhamdulillah. Terima kasih kepada mereka yang menonton. Mohon uh, maaf ah salah silap uh, Sekian saya Daripada, daripada saya uh, Assistant Clinical Psychologist Daripada WeCare LA Health Center Jangan lupa like page WeCare LA Health Center Dan jangan lupa Share video ni Pada Manfaat orang semua InsyaAllah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih menonton